was de pa da gulam jo ha chin mi gunama hai hai anga ha chin jo na lai cho anama lai cho ko ja anama ne na chin jo ore at na ju ari dikki gi na sab ju banda re bana oi anga chin jo anga chin jo na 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 chin jo bana Dalam cing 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 na, kamu ada patung guna marking na? Hai, hai. Oi, hai, buat cing jo. Oh, hai ya, oh ya, cing guna. Hai, cing jo cing ni tu kan dia. Yes, don't go. Hurry, take a look. I'm going to go. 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 I'm going to Miss Millicent macam ngah, ya batu gini mantik tang ko, ina khatbal ngah dung dung. Bagaimana mandra ngah gua ikhya? San gua meng, apa yang kita coba? Ni pas jok mandra kon. Siapa nak burung ngah? Apa ina kau coba? Hana ngah? Apa apa? Ya ni kaya suku mata. Lain sak biru mau batu gua jok. Sak biru sal sisi rumah kita kita nak ko. Kijang tu, dek nak rupung nak kunda. Ido dek na jok. Eh, yang tu ya. Dek na jok. Rasun ba, angi kya ko batu gua? Bo, gua deh, cili ni kini orang orang boleh boleh. Gua rasun, angan kijang berpudu pudu. Bo, cili gua deh, aku yang bunga, naya orang orang bunga, cili. Aduh, banting kita kawan. Ya, mak mangga ni orang nak kerde. Bo, ya, siapa ni nak kerde? Bunga ni orang kau tak cuci. Ye, batu gua deh, batu gua deh. Rasun batu gua deh, batu gua. Rasun gua, rasun gua. Rasun dia. Cantik nak ish, ni ramu kende ni nunggu cuti. Nunggu kwe. Jangan punya. Ya lah. Yes, kali kepatai cepat ni aku. Hasil ni nak mana? Oi, angjung orang dah ramu nuri guna mana? Angi, angi kita mau bisnis yang gini. Batang gugur juga. Cengkeh batangnya asam. Asam guna nara. Asam guna nara. Aku orang kencana. Ada cak, tak nara kan jawab. Saya akan mencuri kasih ambo. Kasih ambo cina. Ambil mama, asam mana cengkeh? Ambil mama. Pada salin ni guna mana, rende? Kau guna apa? Coba tengok apa. Angar eh, kencan eh, ang cuci kau na? Dalla main muncul. Dalla. Gugur cakap gua ni pada mana? Tapi gugur segua. Wei, asal gugur ni segua. Akan semua guna langau ni. Jangan. Angkir bani batu tu mana sungsa? Tiada. Ayah, tu guna ni apa? Gua tarik kong. Tu guna pun guna. Angkir ni baca ni pun kau. Tu kurun nama sak ni kau. Coba. Coba. Apa ni kia? Coba. Ini pisang jitu mah mula kunci. Aku nak sana kunci mana? Sana cakapkan kina dek, kina dek, kina dek na. Cuba kau nol, kina dek, kina dek. Tinggal nak ke? Ya, pisang kau tin, bapak kau tin, tin bapak kau. Tinggal tin, bapak tin. Ibu, ya, pisang kau tin. Ibu, ini lembut sok, sahur kudo, nasi goreng. Ibu, pisang mana? Kudo. Lah, ya, kimbo deh, sahur kudo apa? Pisang punya, kudo sahur kudo kan apa? Bisa ni gua apa? Hasil ni macam mana? Ada mission untuk tunjuk kan? Tangan apa naik? Hei. Kau dah kah? Dah kah kon? Cao. Yang mana? Kau mana cincana? มันดีมันดีมันดีไม่ดีไปจุดตัวจริงอ่ะจ้าเราไปดูมันดีเราเออช่วงนู้นมันอะไรบ้างอะไรโจ๊กมันจะมันจะบ้าดิจักรมันเดี๋ยวจ้าเราไปดูช่วงนู้นมันอะไรโจ๊กมันจะไปดูเพื่อนจ้าเราไปดูมันเลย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 จ้
나